لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Saudara-saudari, para pendengar para penonton bakal-bakal haji yang dimati Allah Subhanahu Wa Taala kita bersama di Radio Anur, An Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam perkara ceramah haji dalam tajuk sejarah Mekah. Uh, para penonton para pendengar yang dimati Allah perlu juga diketahui uh, bakal-bakal haji kita jemaah-jemaah umrah kita tentang uh, Mekah. Mekah mula dibina pada zaman Nabi Ibrahim Alaihissalam dan puteranya Nabi Ismail AS Ketika Nabi Ismail dan ibunya Siti Hajar ditinggalkan di di situ yakni di Mekah. Maka hanyalah sebuah sebuah lembah yang gersang. Padang pasir yang tandus dan hanya ditumbuhi oleh pohon-pohon yang ada di sekitarnya. Ia adalah sebuah kawasan yang tiada berpenghuni ketika itu. Merupakan salah satu laluan kafilah-kafilah kafilah dagangan. Walaupun pun Terdapat satu kabilah yang menetap di kawasan sekitarnya itu, kabilah Amali. Apabila wujudnya telaga Zamzam -zam di Mekah, iaitu secara wujudnya telaga Zamzam, -zam, bila mana uh, Saidatina Hajar bersama anaknya Ismail uh, kehabisan bekalan, maka Siti Hajar pun uh, ulang-alik antara Safa dan Marwah untuk mencari bekalan. Akhirnya timbullah mata air yang dikatakan Uh, daripada sumber bumi maka dipanggil telaga itu namanya dengan Zamzam. -zam. Uh, Kafilah suku Jerhom yang kebetulannya melalui kawasan itu telah memohon keizinan kepada Siti Hajar untuk menetap berdekatan dengan Telaga Zamzam -zam kerana ada sumber air. Maka bermulalah sebuah penempatan kecil di bumi Mekah dengan pekerjaan utama penduduknya ialah berburu binatang. Setelah Nabi Ismail AS dewasa, baginda telah dijuruhkan dengan anak gadis suku Jerhom. Perkahwinan sebut telah membawa kepada penyatuan dua keturunan yang akhirnya memulihkan keturunan suku Jerohom menjadi raja yang penguasa pada kabilah tersebut dan kabilah-kabilah lain yang tinggal di sekitar uh, uh, Telaga Zanzam. Penguasaan suku Jerohom sebagai penguasa Mekah dan penjaga Kaabah berlarutanlah uh, satu tempoh yang panjang selama dua abad. Saudara-saudara, sesungguhnya Kota Suci Makkah bertambah maju di bawah pemerintahan suku Hazah dengan pertambahan jemaah yang menziarahi Kaabah tetapi mereka turut membawa masuk ajaran mereka seperti menyembah berhala, merenung nasib dan lain-lain. Alhamdulillah setelah diutuskan uh, Rasulullah SAW maka berakhirlah satu perkara yang berlaku di Makkah ...iaitu penyembahan berhala di mana dengan terutusnya Rasulullah SAW sebagai Rasul membawa satu ajaran yakni mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di antaranya yang ada di Mekah itu ialah Kaabah dan Masjid Haram. Satu kawasan yang meliputi Kaabah iaitu tempat tawaf dan ruang-ruang salat di sekitar Kaabah memandangkan tiada had sepadang yang ditetapkan secara khusus jadi Masjid Haram telah diperluaskan bersesuaian dengan keperluan semasa Dan pertambahan umat Islam yang datang menziarahi saban tahun Senggilah ke tahun ini Pada peringkat awalnya iaitu zaman Nabi Ibrahim AS hingga ke zaman Kusai Masjid Haram hanyalah sebuah kawasan tanah lapang tanpa sebarang bangunan Tetapi berubah sehinggalah kepada pembinaan pertambahan sama pada zaman Sayyidina Umar Khashiddiq, halifah pertama dan seterusnya pada halifah uh, Sayyidina Umar dan seterusnya lah berlaku pertambahan kemudian Kaabah Kaabah yang berada di Mesir Haram uh, yang kita semua tahu adalah berbentuk segi empat di mana inilah Kaabah tempat tumpuan uh, jamnya haji dan umrah jadi mana haji, mana umrah ialah ziarah Kaabah jadi Kaabah yang berbentuk segi empat tempat adalah bangunan yang pertama didirikan di muka bumi Kaabah yang turut disebut sebagai Baitullah atau Baitul Atik telah dijadikan kiblat bagi umat Islam setelah berpindah daripada Masjidil Aqsa ya, di Palestin. Bangunan Kaabah dibina daripada batu-batu yang diambil daripada lima buah gunung ya, yang dibina pada zaman pemerintah zaman Nabi Ibrahim bersama anaknya Sayyidina Ismail. Jadi inilah bangunan uh, Kaabah yang pertama dibina di bumi di mana Allah berfirman di dalam Al-Quran, Inna awwala baitin udi alinasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudanil alamin. Itulah sejarah pembinaan mula uh, kambah iaitu uh, Baitul Haram. Berpandukan kepada petunjuk malaikat kambah yang dibina oleh Nabi Ibrahim seterusnya dengan dibantu oleh putranya Sayyidina Ismail Al-Islam uh, terbina Kaabah itu pada zaman Ibrahim atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas itu uh, Nabi Ibrahim diperintah untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala memohon untuk uh, manusia untuk datang menziarahi Kaabah di Masjidil Haram. Jadi sehingga hari ini makbulnya doa itu ramailah orang-orang Islam yang ziarah Baitullah kerana melaksanakan perintah Allah SWT dalam rukun Islam yang kelima iaitu menunaikan haji sebagai mana yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada terkandung cerita dalam Kaabah itu iaitu Haji Ismail. Pengenalan segi Haji Ismail ini ialah kawasan yang lengkungan berbentuk separa bulatan di utara Kaabah. Pada asalnya adalah tempat berteduh Nabi Ibrahim dan seterusnya menjadi kandang kambing kepunyaan putera baginda Nabi Ismail alaihissalam, Ia tidak termasuk dalam Kaabah berdasarkan binaan pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam Namun begitu, selepas pembinaan Kaabah oleh bangsa Quraisy di mana ukuran panjangnya telah dikecilkan sebanyak enam hasta, uh, sebahagian besar daripada Haji Ismail telah dimasukkan sebagai kawasan Kaabah. Oleh sebab itulah, para jemaah sekalian perlu tahu bahawa Uh, tidak sah untuk masuk dalam persinggahan tawaf di dalam kawasan uh, Hijr Ismail. Tetapi kita boleh melakukan sembahyang sunat di dalam uh, Hijr Ismail. Dan begitu juga uh, dalam syarat-syarat sah tawaf tidak boleh menyentuh Hijr Ismail kerana ia sebahagian daripada Kaabah. Tetapi boleh kita melakukan sembahyang sunat di dalam masjid di dalam Hijr Ismail iaitu di atasnya juga ada pancuran emas. Begitu juga Uh, para jemaah sekalian perlu kenal dengan apa yang dikatakan multazam. Ya. Yeah. Multazam ialah satu ruang dengan keluasan sepanjang kira-kira 2 meter yang terletak antara hajat swat dan pintu Kaabah. Multazam merupakan salah satu tempat yang mustajab berdoa. Justru adalah sunat berdoa di multazam dengan meletakkan pipi, dada, lengan dan dua tapak tangan Padanya kerana begitulah cara yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tapi oleh kerana keadaan sesak orang tawaf jadi para jemaah sekalian berhati-hati boleh juga berdoa iaitu bertentangan dengan multazam uh, yang dijauh daripada Kaabah uh, iaitu hanya bertentangan menghadap ke Kaabah dan bertentangan dengan multazam sambil kita berdoa kerana itu merupakan tempat yang mustajab Kemudian perlu dikenali juga oleh bakal-bakal jemaah haji dan umrah ialah Hajarul Aswad. Hajar Aswad adalah satu batu berwarna hitam yang terletak di satu penjuru berdekatan dengan pintu Kaabah sebagai tanda uh, tempat permulaan tawaf. Uh, ketinggian Hajar Aswad ini dari permukaan tempat tawaf adalah kira-kira 1.5 meter. Menurut sejarah, Hajar Aswad ini merupakan batu yakut daripada surga yang asalnya berwarna putih. Kiloannya telah dihilangkan oleh Allah SWT Manakala warnanya bertukar menjadi hitam Kerana terkesan dengan dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia Ketika Nabi Ibrahim AS meminta puteranya Nabi Israel Mencari seketul batu dari Jabal Abil Qubis Maka sebagai petanda permulaan tawak Maka Malaikat Jibril AS Uh, telah datang kepada baginda dengan membawa batu ini untuk dijadikan sebagai penanda tersebut. Ha, lah hajar aswad. Hajar aswad uh, yang asalnya seketul batu hajar aswad uh, telah pecah menjadi lapan ketul batu kecil dengan ukuran sebesar bersaiz sebiji buah tamar. Justru ketulan-ketulan kecil itulah telah diletakkan pada Uh, damar yang dilingkungi dengan sebuah penutup yang diperbuat daripada perak hukum mengucup ajaswat ini pada apa jua masa adalah hukumnya sunat bagi lelaki dan harus bagi wanita namun bagi jemaah yang hendaklah menjaga aura adab sopan dan tingkah laku ketika berusaha untuk mengucupnya kemudian disebut juga tempat namanya sajatuan iaitulah uh, binaan di bahagian dinding kaki kabah tingginya lebih kurang 13 Sentimeter. Manakala lebarnya 45 cm. Sazuan memanjang tiga penjuru Kaabah iaitu binaan daripada rukun Hajar Aswad ke rukun Iraqi. Binaan daripada rukun Yamani ke eh, rukun Syami ke rukun Yamani, binaan daripada rukun Yamani ke rukun Hajar Aswad. Memandangkan sazuan termasuk dalam binaan Kaabah tidak sah tawab seorang itu sekiranya ia meletakkan tangannya atau menyentuh sazuan. Jadi itulah di antara syarat-syarat sah -syarat tawaf syarat tidak boleh menyentuh uh, sahawan. Jadi setakat itulah kali ini perkursian kita berhubung dengan uh, sejarah uh, perkara yang berkaitan dengan Masjid Haram di Mekah. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.